Audio Jungle. Yang pertama ialah untuk memenuhi permintaan orang ramai untuk mencuci kereta. Yang kedua, untuk memberi kemudahan kepada orang ramai serta memberikan harga yang berpatutan. Okey, yang ketiga, menyahut seruan gagasan Satu Malaysia untuk menyatupadukan kaum pergi ke seterusnya. Okey, itu latar belakang perniagaan. Okey, nama kedai perniagaan ialah Shower NJP. Kita pergi ke slide selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan menceritakan latar belakang produk kita, iaitu Shower KKK atau WD, dikenali dengan SPC. Thank you.